Biji Patong tak nak turunkan saya, Diogo Luis Santo. Bekas penyerang JDT, Diogo meluahkan perasaan mengapa beliau tidak diturunkan oleh kelabnya dalam perlawanan Liga. Beliau mengesahkan bahawa beliau sudah cergas 100% dan sedia untuk beraksi pada bila-bila masa. Namun ianya merupakan pilihan kelab sama ada mahu menurunkan beliau ataupun tidak. Beliau hanya memanaskan bangku simpanan dalam perlawanan Liga dan tidak tersenarai dalam kesebelasan utama pasukan. Ternyata luahan itu memperlihatkan bahawa kurang gembira berada di sana dan berkemungkinan beliau bakal berhijrah ke kelab lain. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.